Hentikan tular berita yang tidak pasti mengenai banjir. Menteri Komunikasi dan Multimedia Datuk Saifuddin Abdullah menegaskan tindakan itu tidak membantu, malah menakut-nakutkan penduduk terjejas dengan berita dan video lama yang ditular semula. Tegas Datuk Saifuddin, orang ramai sepatutnya merujuk kepada pihak berwajib bagi mengenal pasti kesahihan foto dan video-video berkenaan, bukannya sewenang-wenangnya menyebarkannya. Tolonglah jangan menularkan video ataupun gambar yang sensasi yang boleh menyebabkan kerisauan dan kegusaran di kalangan masyarakat. Pastikan perkara yang kita kongsi itu betul, ya. Yeah? Dan saya juga nak nasihatkan kepada rakyat untuk perkara-perkara seperti banjir ini, bagi setiap daerah tempat yang paling baik untuk dirujuk ialah bilik gerakan daerah, pejabat daerah, ya, ataupun pejabat polis daerah, sebab mereka memang beroperasi 24 jam. Dan maklumat itu tentu sahih. Tegas beliau lagi, penyebaran maklumat tidak sahih juga boleh menyebabkan gangguan emosi kepada penduduk terjejas. Beliau berkata demikian ketika melawat Pusat Pemindahan Sementara PPS di Sekolah Kebangsaan Galing, Kuantan. Beliau yang juga Ahli Parlimen Indra Mahkota turut mengingatkan mana-mana badan bukan kerajaan NGO yang berhasrat menghulurkan bantuan boleh terus ke Pusat Pengumpulan Sumbangan JKM di setiap daerah.